Assalamualaikum, welcome back to my channel. So hari ni dah nak pergi buat Ina punya laser again. And this is like macam fifth session. Ina rasa fifth session, session yang kelima. And Ina buat Ina punya Brazilian and Ina punya armpit. And then for 3 weeks kan kita like selang 3 weeks tu buat again. Lepas tu selang 3 weeks tu buat again kan. So dalam 3 weeks ni Ina punya Brazilian area dia macam terbantut and then sikit-sikit je yang tumbuh, which is lah bagi Ina sangat-sangat seronok. And then Ina punya armpit memang dah tak tumbuh lah. Ina cakap dengan korang memang dah tak tumbuh lah. Dia macam tumbuh bulu roma je, tapi bukan bulu ketiak. Macam tumbuh bulu roma. And then Ina sangat seronok. And then Ina rasa actually kan, Ina rasa actually 4 sesi dah tak tumbuh dah actually. Okay, Ina punya Brazilian baru 2 sesi pun Ina dah nampak impact yang sangat-sangat best. And then Ina punya ketiak 4 sesi dah tak tumbuh dah. Ina tak tahulah after this kalau biarkan sampai 4-5 bulan, Ina tak tahulah. Tapi every 2 weeks memang dah tak tumbuh dah bulu ketiak Ina. So now Ina nak pergi for 5th season. Hari ni setiap kali Ina pergi, Ina akan habis dengan korang. And korang kena try dia punya armpit dulu sebab dorang armpit dorang ada promotion tau. Macam bahagian lain tu tak ada lah, tapi armpit memang ada promotion. Tapi sebabkan armpit punya pasal, promotion armpit punya pasal, Ina dah buat full face and Ina dah buat Ina punya Brazilian. Okay, full face mungkin Ina so far sampai sekarang tak tumbuh lagi bulu, walaupun Ina baru buat sekali sesi. Tapi Ina dah macam untuk muka Ina stop first sebab Ina ada acne kan. But Ina tak tahu disebabkan laser tu ke sebab skincare Ina ke, tak tahu. So, Ina punya jerawat semua dah mengecut. And then dah tak tumbuh. Dia ada bam-bam tapi dia dah tak tumbuh. And then Ina tak tahu sebab laser ni ke ataupun skincare Ina, tak tahulah. Ina just masukkan dalam video ni, mana nak tahu. Maybe sebab laser tu ke ada orang boleh share yang diorang ada acne tapi diorang buat full face. And then diorang punya acne berkurang ke apa, maybe boleh share dengan Ina. Sebab Ina tak tahu actually why kenapa Ina punya acne tiba-tiba like macam surut and everything. So Ina nak hantar anak-anak juga pergi sekolah. And Ina juga nak yelah, hari Ina ada yang tu je lah. Lepas tu Ina balik lah. Okay, so jangan nak. So Ina tengah tunggu Eddie. And after this Ina akan pergi Ina punya appointment. Appointment Ina pukul 12:30. So sambil dia hantar anak, hantar Ina terus dekat tempat Ina nak pergilah. So jom ikut Ina. Ina dah tak sabar dah. Ina dah tak sabar. Okay, so jom tengok siapa ada kat sini. Haa, Eddie, kau mama kata jangan main pensel tajam. Siapa punya pensel ni? Tak boleh, tak boleh. Jom. Ain dah siap belum? Ain? Bawa kat bawah dah? Beg? Ain? Beg kat bawah dah? Okey, okey. Tunggu mama jap. Hari ni Ina buat rawatan laser tu right dekat Harry Mary One City. And ia adalah satu rawatan untuk hilangkan bulu korang secara permanen menggunakan kaedah laser tu right. Tak sakit pun. And then sekejap je. And then murah. Okay, diorang ada buat promotion untuk armpit. Korang boleh tengok harga dekat sini. And Ina hope korang boleh try dulu. This one is for 1 year, not one session. Okay, so korang macam korang kena try. And then Ina dah bebas bulu ketiak. And Ina tak tahu nak cakap korang heaven sangat rasa dia. Okay, so jom ikut Ina balik. And tu je Ina rasa video untuk hari ni. Thank you so much sebab tengok video ni sama base. And Ina akan update time to time macam mana Ina punya perkembangan toilet laser ni. So far Ina punya armpit dah tak keluarkan bulu langsung dah. So now Ina tengah tunggu Brazilian. Brazilian Ina tengok hanya like
20% bulu yang still keluar. So kita tengok minggu depan macam mana. Okay, Lina pun dah happy sangat. Colai laser ni adalah satu kaedah rawatan menggunakan laser, dan dia membakar kita punya apa akar daripada dalam tau. So after that kan korang boleh nampak bulu korang yang nak keluar tu, dia akan gugur sendiri. Maksudnya benda ni menjadilah, ataupun kalau korang tak perasan ke, dia korang tengok bulu korang dah tak tumbuh, maksudnya menjadilah tu. Ina 4 session dengan ketiak Ina dah tak ada tumbuh dah. And then Ina now 3 session. Oh ni dah 5 session. 4 session dah tak rasa dah bulu ketiak tumbuh. Yang ni dah 5 session. Ina punya Brazilian pula now hari ni adalah 3 session, dan ada lagi 20% bulu yang still tumbuh pada yang second session hari tu. So kita tengok after 3 session nanti macam mana. So Ina akan update balik pada rawatan Ina yang ke-4 lah untuk Brazilian, dan Ina punya ampit yang ke-6 next time. Okay, so Ina rasa sampai sini je video untuk hari ini. Thank you so much sebab tengok video ni sampai habis, and I look at you guys in my next video. Thank you so much sebab tengok, and Ina hope korang try dia stroll like laser dekat Harry Mary. Okay, so like korang boleh DM Rodros ataupun korang boleh datang terus kat branch diorang. Diorang very friendly. So bye.